Welcome back, guys, kepada episod istimewa Warriors Drawing Mashup Challenge. Woo! Yay! Woo! So, macam yang korang tahu daripada episod lepas, kita jemput fan-fan artis kita yang selected lah. Selected views yang bertuah untuk join kita dalam sesi kali ini. So, berikan tepukan gemuruh untuk tiga artis jemputan kita hari ini. Yay! Yay! Woo! The chosen one. So, saya Ada Doodle, macam biasa. Jom kita perkenalkan artis-artis kita hari ini. So, kita ada Nis ataupun lebih dikenali sebagai HTTP Sketch. Hi Nis. Hi, I'm Nis. Hi. Kita also ada Miu daripada potato.miu. Hi Miu. Hi. Comel je suara dia. Okay. Kita also ada Syah daripada syahx_gt. Hi Syah. Hello. And of course, kita punya resident comment artist Nurul ataupun Dream. Sorry Nurul, aku still aku still struggle untuk sebut kau punya username. Macam mana nak pronounce? Kau just pronounce Dream tu. Okay. Aku macam gini sikit kejayaan dia tu. Dia macam silent key dekat belakang. Hi, I'm Dreams. Yeay, tepukan untuk semua. Hai. So, tema untuk hari ini a bit spooks. A bit spooky. Atas permintaan ramai lah, kita orang dah kumpulkan dan kita akan buat second most requested theme, which is horror / monsters. Scary. Takutnya. So, rasanya macam masa korang dapat tema ni, korang mesti macam wow, nak buat apa eh? Excited juga. Aku bayang ke Pontianak. Alah, masa bagi tema tu, masa tu apa? Bulan penuh juga kan? So macam, extra spooky. Yang tenung bulan ke, tu dapat ilham malam. Kena lah, temenung tengok. So okay, without further ado, jom kita start. Let's start dengan Nis punya artwork dulu. Okay, Nis, you ready? Yep, ready. Alright, let's get it. 3, 2, 1, let's go. Okay, let's go. Alright, so bila dapat tajuk horror monster ni, memang macam mana? Sebab tak pernah lukis something yang, you know, scary and selalu lukis yang comel-comel je kan. So, memang dah a big challenge for me. Tapi, so I macam rasa nak buat lain sikit daripada, you know, like straight up horror and macam, you know, darah-darah semua. So, I was thinking of guna konsep monster, Japanese monster, which is yokai, kalau korang pernah dengar. Yeah. Ada semua macam kita orang semua kan ada apa, ada background dalam anime. Cewa. So macam nak pilih something yang rasanya macam orang boleh relate jugalah. So pilih yokai. So macam I pilih karakter dalam ni is Alicia. I mean, yeah. So memang so memang before dapat dapat tema tu pun dah pilih Alicia dah pun. Dia macam, okay whatever, I memang akan buat Alicia. Betul, dia macam memang rasa macam best bikin Alicia. Okay, so bila, so macam okay sekarang dah ada Alicia, so sekarang nak pilih type of yokai untuk untuk apa, projectkan dekat Alicia lah. So I pilih here is I pilih Fox punya yokai, which is Kitsune. So actually story dia is macam ni eh, macam I pilih Kitsune ni through I jawab quiz what kind of yokai are you tau. Oh okay. Kan ada quiz yang macam nak tahu personality quiz kan. So I jawab tapi dengan cara macam I jawab Alicia. Nice. Eh bagus lah. Tapi dia susah juga sebab I macam tak, macam ni personality I tak sama sangat lah dengan Alicia pun.
So macam Alicia Sheeran. Yeah. So macam cuba-cuba je lah jawab apa yang Alicia would answer kan. Lepas tu so dapat lah kids ni. And bila baca description dia macam boleh relate lah untuk Alicia. Sebab Fox Yokai ni dia macam ni, power dia macam very intelligent lah. Oh okay. Sesuai so, sangat tu. Kan, saya tengok sesuai dengan neuro. It's very Alicia. So itulah dia. So here macam mula-mula plan nak color, flat coloring je. Sebab memang usually buat flat coloring. Oh, sebab nampak kat IG warna pastel eh. Dia macam dia, you punya apa tu trademark. Yeah. Color pastel and also flat coloring. Dia macam dah selesa dengan flat coloring. Tapi untuk kali ni macam nak buat special sikit. Cuba-cubalah. Macam yeah. Macam ni. Tengok macam dia sebab tahulah. Dia okay lah. Okay. Yeah, I suka anything. Honestly, anything yang fans kita orang buat pun I suka. Tapi tu lah, I bias. Orang join. Nice shot ni. Sebab tak lah, idea korang semua macam best gila kot. Macam masa yang you cakap tadi, apa tu? Try cari the personality quiz tapi pakai character punya personality. That's that's super cool. So I tak terfikir pun. Tak, sebab I macam tak tahu sangat pasal yokai. So macam apa pula nak pilih. So guna je personality quiz tu and just let it decide for Alicia. Actually, I nak tanya. Sebenarnya masa yang you colouring ni, you just colour on a different layer kan? Lepas tu you just padam je? Macam ni dia macam colour. Dia macam I start dengan just letak je, tepek je dulu colour biar terkeluar macam mana pun. And I kemaskan balik guna pemadam. Guna eraser lah. So macam dia take time lah. Sebab macam you know, dia macam colouring satu-satu. Dia tak boleh selected area eh? Guna Sofia apa? Ni Autodesk sketchbook je. Dia dia tak complicated sangat. So macam okay lah. Sebab ni pun tak reti sangat nak pakai yang canggih-canggih. Tak apa, just pakai je apa yang selesa. Depends on the artist. Power artist okay, apa-apa boleh masuk jadi. Okay, ini tak shadow lah ni. Ini lah macam try lah shadow sikit. Boleh tak jadi? Jadi sebenarnya tadi masa apa tu, tadi tak sempat nak komen tapi sebenarnya apa tu, kita dah zoom in dah macam huyo dia letak pattern. I dah dah spoil. Mata je binocular zoom. Itulah dia sometimes macam detail yang kecil-kecil tu orang tak nampak pun. Tapi sebab tak untuk puas hati sendiri je buat. Betul. Detail, sebab tak detail shine dekat mata and corak-corak dia tu. Dia macam apa tu, Easter egg lah kira. Kalau orang tu tengok dah lama macam surprise. Macam mana? Kenapa letak bunga orkid eh? Bunga orkid ni macam ni, ni suka something. Macam ni suka guna corak untuk symbolize something tau. So I actually search, macam memang plan nak lukis bunga untuk dia punya corak kimono. Tapi macam tak tahu bunga apa kan. So I actually search it up, macam types of flowers and dia punya meanings. And I jumpa orchid ni, dia macam it represents macam someone yang beautiful and mature. So I ingat kan. So macam okay lah, boleh lah okay ni. So lukis ni. So Anis memang sangat detail dia punya konsep. Memang tak terpinci dia punya apa, karakter yang dia nak lukis ni. Ada tambah lagi kat belakang. Background. Mantap. Background guys. Okay, just sekarang ni just tambah like small details lah. Macam rim light sikit-sikit. Okay. Wish, lawa. Signature. My god.
Yeah. Satisfying tengok. Sangat. Sebab also apa tu Nis punya artwork kan style yang macam sangat bersih kan. So bila bila tengok it seems so macam oh nice okay. Satisfying. Dia macam clean light arts, clean colours. Thank you. Chef kiss. Thank you. I also like yang apa tu shading yang you guna dekat mask dekat dia punya topeng tu. Dia macam very subtle. Dia macam nampak tak nampak. So good. Sebab macam ni sebab macam dia tak nak nampak obvious sangat shadow yang lebih-lebih sebab macam tak berapa nak reti sangat buat shading. Macam okey lah boleh buat tapi tak adalah macam reti sangat. So macam okey lah jadilah ada rupa shading sikit. Nampak lah nampak. Sebab dia sebenarnya macam artwork you is very good kalau you buat subtle shading lah. Sebab dia macam tak terlalu macam ni? Heavy. Dia tak terlalu pop out macam tu. Artwork is such a good artwork. Yeay! Yeay! I think lepas ni nanti mesti ada banyak kitsune Alicia. Kita nanti kan. I want to see those kitsune Alicia. Gimme. Tak, aku tahu kau nak rewind kan. Itu lain lah. Itu aku biasa nak. Tapi kitsune Alicia. Give me. Okay. Alright. Nice. So next artist, Miu. Are you ready? Yes. Alright, nice. Okay, 3, 2, 1. Let's go. So, of course, Miu start dengan the usual. Semua orang akan start dengan the usual ball. Okay. So like, okay, sekarang saya ni actually pun lukis Alicia. Alicia. Best girl Alicia. Alicia best girl. Alicia hashtag best girls. Ni like penonton semua pun macam siapa-siapa peminat Alicia kat sini mesti diorang tengah seronok. We got two Alicia today. Alicia fans are getting fed. So like, Miu punya konsep untuk Alicia punya macam ni? Yang ni, saya lukis ni hantu Cina. Nama dia Jiang Shi. Oh, ni hantu yang lompat-lompat tu kan? Ya, itu. Okay, I like this. Hantu yang homin. Tapi like Miu punya artwork memang dia punya trademark is cute, right? So thank you. Kenapa? Dia pun macam wasting. Comel. Yeah, you gotta think about it. Apa tu? Tulis tu. So macam kenapa select hantu yang ni untuk Alicia? Saya select ni sebab saya memang langsung tidak idea sudah. Actually at first saya mau lukis Rudy but then tidak jadi. Jadi Alicia. Iya. Tapi I think like it's suited lah because Alicia is also like Chinese, right? So Chinese also works, right? Yeah. Okay. So yang ni lukisan ni saya actually buat special sikit juga. Saya mau try out different kind of shading lah. Okay. Ooh. Okay, ni tak sabar nak tengok. Dan proses outline. Tapi dia macam tadi sketch macam cepat juga. Itulah. Like, okay, dah outline. You punya proses so fast. Yeah. Yeah. Oh, this is it. So, nampak spooky lagi macam ni. Oh my god, Miu. Okay, wait. You terus colour eh? Mm.
Wow. Yang skin dia tu saya kasih gitu sebab hantu kan. Actually, I nak tanya, you looking this pakai apa eh? Saya pakai Procreate. Procreate, oh. Okay. Wah, jangan Procreate hari ni. Nice. Oh, I also like dia punya shading hijau. Sekejap. Wow. But Miu, you warna tak perlu zoom kan? Tak. Dia sangat confident. Like, look in zoom out. Dia share gini je video. Oh, you terus shading. Wow, you terus shading. Yeah. One layer. Wait, is this one layer? No, banyak layer. Okay. Banyak layer lah. Okay. Miu masih manusia ya. Kalau satu layer tu dah. Oh, kalau wait. Satu kalau you color satu layer, I nangis. so good. Yeah. Okay. So yeah, shading dia. Sekarang tengah buat really nice. Ke sini. Macam ada lighting sikit. Dan mata. Oh, you're doing the mata yang blurry tu. Yeah. So nampak yang macam dia tu hantu lah. Nampak spooky. So shaded dia agak 3D lah. Dia macam nice lah, macam timbul. Okay, shaded dia. No. Miu, I love you. Tiba-tiba. Tak, sebenarnya sebab macam benda ni nampak simple je sebenarnya. Tapi like kalau you tengok sebenarnya dia banyak pakai teknik tau. Yeah. Like macam kalau you perasan dia punya shading ada 3 tone. Which is ada highlight, mid tone dengan shadow. Lepas tu dia tambah rim light. Kemudian dekat mata tu pun dia guna teknik yang tutup line art. So mata tu nampak lagi jelas. Macam nampak simple. Tapi sebenarnya banyak gila pakai teknik. Betul. Okay, sekarang ni sedang shading baju. Tuh, shading tu pun dia pakai like gradient shadows. Cantik lah. Nice. Also like, you punya color scheme yang you pilih pun macam cantik lah ya. Sebab dia still neuro. Ya. Still ikut hantu ni. Thank you. Kertas tu nanti ada tulis ke? Tadi sepain tu. Tadi macam nak tulis. Tadi macam nak tulis Aisyah. Tak ada balik. Tak ada tulisan Chinese tu. Dia jadi tulis Aisyah. Tapi sekelaskan pula aku kalau tulis Aisyah. background tu saya kasi simple. Smoke guys. Smoke. Jerebu. Custom meal. Nice. Background simple yang compliment artwork. Awal. Wow. Actually kalau you perasan sebenarnya dia letak like rim light dia tak pakai banyak tau. Tapi like dia cuma tempat-tempat yang perlu fokus je. Ya. Betul. I also nampak dia letak sikit dekat bibir tu macam. Cantik lah. Cantik. So I you lukis tak ada reference lah. Dia memang daripada ilham yang datang secara tiba-tiba. Tak ada reference apa-apa. Miu.
Tak apa, nanti dia macam senyap banyak sangat, nanti kita potong. Tak adalah macam masa tertanya-tanya juga, masa korang buat benda ni, apa apa reference yang korang pakai? Tidak. Wow. Macam terus. Wow. I think therefore I am. Wow. Tamak kalau macam ni aku excited ni nak tengok orang yang seterusnya. Itu lah. Ready tak? Ready. Ready. Alright, okay. Let's go. Okay, so mula-mula ni memang tak tahu lah nak buat lukis apa kan. So tanyalah kawan kan, apa kau tak aku lukis? Dia kata, alah tepek je Rudy. When in doubt. Okay lah. Lukis je lah Rudy kan. Rasa konsep dia macam eksperimen. Dia jadi test subject macam tu lah. Oh my gosh. That angst. So dia sketch dia nampak cantik. Sketchy dia. So dia macam tengah. So lukisan dia macam tengah melalui mutation dia lah. Oh. No, Rudy. Yes, Rudy. Yes. So, fun fact lah. Yang ni sebenarnya lukisan ketiga. Dua lukisan sebelum ni duk crash. Masa duk terdiri. Macam, so, tengah lukis tengah stres. Oh, sedihnya. So, kau sebenarnya berlainan ke sambung yang first tu? First idea? First idea lain sikit. So, ni yang sambung second idea. So memang duk ni lah. Syam mesti macam baju. Aku rasa Syam mesti macam aku tak kira aku nak buat juga Rudy macam ni. Sebab idea dah ada. Idea bagus pula tu. Keluarkan daripada minda tu. Idea tu. Big brain. Big brain moment. Dia, one thing I suka, so macam kalau you tengok apa tu, kalau tengok Shah punya artwork, dia punya trademark, I think like macam line art dia, sangat like, kalau you tengok line weight, untuk orang yang dia macam kalau you tengok dia punya line art, dia ada variation tau, macam ada yang tebal, ada yang nipis. So line weight Syah sentiasa seronok untuk tengok. Sebab dia macam bermacam-macam. Coloring dia macam banyak neon colour. Lighting dia estetik macam tu. Aesthetics. Syah lukis pakai apa eh? Procreate juga? Autodesk sketchbook. Autodesk, oh, okay. So adalah member. Ya. Sama macam Nis. So ada duk colouring. Masa ni pula duk buat lighting dia. Shading dia. So duk main lah dengan layer property semua tu kan. Of course. Experiment. Layer property is your best friend. Ya. Oh okay. So you just letak like shadow kemudian masukkan cahaya lah. Duduk betul-betul kan, bagi gelap mana, terang mana. I see that multiply layer. Memang duduk cari lah mana yang sesuai kan. Dia pula duduk start colouring. Duduk detailkan dia punya tangan. That's your brush. Okay. So yang ni like, apa tu, the idea for this one memang like memang sendiri-sendiri lah. Tak tengok reference pun tak ada. Wah, tak tengok reference lah. Korang macam betul lah explore je lah apa. Yang ada pun yang anime Parasite tu. Nampak lah tangan tu. Dia ajak idea sikit Parasite. Okay lah, menarik. Perfect colouring semua satu layer. What? Serius tak? Satu layer semua. Wow. Tak banyak. Sebab tak mau banyak sangat, nanti serabut. Oh okay. Ni geng air ni.
Dia nak satu layer. Kenapa? Sebab aku malah nak fikir. Betul. Tak payah sangat layer je. Mana ni baju mana ni? Kulit. Tapi shading lain lah layer dia. Oh, of course lah. Shading tak boleh. Tak boleh sama. Shading kan nanti sama terus menangis. Padam balik semua. Shading, shading, lighting. Oh, mata dia. Wow. Oh. So, kan sebelum ni kan yang sketch sebelum ni tu, dia punya recording. Semua tak duk hilang. So, yang ni memang recording part-part lah. So yang first part macam okay sketching, second flat color. Lepas tu yang second baru yang start shading detail semua. Yang merah ni detailing lah. Macam shading lah. Okay. Yang tadi nampak terang tu duk eksperimen lighting. Okay. Wow. Macam front light. Front light, rim light. Jadi macam lah yang dia eksperimen shading. Yang awal-awal sekali kan. Okay. Dah start shading semua. Nanti dia lah duk try soft kan. Oh okay, you try blending the shadow lah. Tapi tak sangat lah. Ada sangat, ada tak ada. Lighting. Itu dia. Nampak spooky ya ni. Apa? I suka detail dekat tangan tu sebenarnya. Tangan dia cantik lah. Tangan memang banyak habiskan masa kat tangan. Actually tak, tangan jadi pemain tu susah lah. Tangan sentiasa musuh kita. Jadi kaki aku tu sikit. Oi, wow. Dedangan rompak. Ya, nak cancel colour dia sikit kan. Cancel. Tak maulah merah tu boleh. Faham. Yelah, ya. So letak neon. Dia macam rompak lah. Dia macam warna pink kan. So dia tak tenggelam sangat. Itu? Nampak sikit ya. Dia punya macam mana? Apa nama benda tu? Lupa dah. Lighting. Lighting kita. Wait, tadi you buat yang RGB shift eh? Yang nak bagi effect 3D tu. Tapi guna layer lain lah. Memang outline tu duplicate lepas tu tukar warna outline tu. Wow. Nice. Tada, siap. Eh, mana stiker? Oh, ada kat tepi tu. Ada. Stiker paling penting. Of course. Yeah. Awesome. Suka. Sebab cukup lah tengok tarang dia tu. Dia punya flow tu nice. Sebab you ambil kira sekali form dekat tangan tu kan. So macam bila dia masuk lekuk-lekuk tu, dia nampak real lah. Duk tekan kat situ. Macam fokus kat sini. Kalau kata yang Shah punya pun, dia macam nampak simple. Tapi sebenarnya banyak juga pakai teknik. Cuma korang semua punya pun macam tu. Dia semua nampak simple. Tapi semua pun sebenarnya kena ada pakai banyak teknik. Kalau tak tahu nak sampai efek yang macam tu lah kan. Gosh. Suka. Macam excited gila tengok macam man. Okay, so like. Okay, so kita ada satu je lagi artis. Nurul. Yeah. Ready, Nurul? Yeah. Okay. So, 3, 2, 1. Okay. Sebenarnya aku awal tu macam reference aku suka style cerita Ajin. Aku macam spooky yang mana macam style Ajin macam best lah. So aku banyak tengok lah macam Ajin. Tapi aku tak tengok lagi anime je, aku tengok live action movie je baru. So aku pernah tengok apa dia. So macam okay lah sketch, sketch juga kan. Nurul, kau punya sketch ni dah tukar style lah. Agak sebab dia horror tau. Aku punya dulu kan macam kemas kan. So aku pilih yang ni macam, kalaupun aku dah tukar style lain.
Brush pun aku download brush baru. Oh, Nurul buat semua tu untuk drawing mashup. Yeah. Haru. Banyak. Okay, ini mashup outline dia macam dia tak solid sangat. Dia macam sketchy, kasar-kasar. Uh-huh. Yang ini dia punya jemaan hantu dia. Jin dia. So aku buat Ali ni macam kalau satu dia guna apa cium mata tu iris untuk tengok pergerakan orang, yang ni dia nampak itu lah. So ada benda tu macam pendamping dia. Oh my gosh. So Ali nampak sangat apa moody, face moody. Ali nampak sangat cool. Yang ini aku buat dia punya kain, apa ni, kain mamia tu. Oh, ada macam terputus-putus. Alain ni agak ambil masa kat zombie tu aku rasa. Eh, hantu pula. Kita buat outline dia macam biasa, aku ambil satu jam. Of course. Jadi macam... Nurul dia punya outline kalau tak ambil masa sejam tak sah. Aku macam outline cepat. Tapi gue juga. So, yang ni aku tak detail punya outline macam depth dia kan. Dari tebalan dia semua tu. Tadi macam biasa je, ha ni aku start lah shadow. Oh. Okay. You terus shadow dekat line art? Ah, this is new. Yeah. Aku pushkan outline tu. Aku tak asingkan layer eh. Wow. Kalau aku asing banyak gila layer tu. Okay. Boleh nampak online. Macam ni sekarang ni tak banyak layer lagi. Ah, nampak lah. Ni base color. Aku tak nak lah benda tu macam dia yang kosong-kosong kan. Selalu. Ah, ni selected je sebab guna clip pen studio dia memudahkan kerja. Kita lock dia punya layer dan aku pun color satu layer. Warna skin tu. Wow. Tapi baju yang tu nak pakai sen. Nampak tak? Wah, layar aku sangat simple. Aku sangat pakai. Okay, masa aku terus kuliah tu. Nah, background aku tak nak buat detail sangat. So, aku pilih tone color warna merah kan. So, dia memudahkan aku untuk apa, pilih dia punya percayaan dengan shadow. Sebab bila aku buat satu layer, aku bebas lah. Nak pilih-pilih warna rambut tu warna hitam kan. Tapi aku campur warna merah, warna biru. So macam dia blend. Warna hijau tu pun tak hijau sangat. Dia ada warna biru sikit, merah sikit. Macam mix-mix. Macam watercolor. Oh. Wow. The mixing as long as benda tu boleh stand out daripada background is fine, yeah. Right? Macam tu? Ya, ya. Tak tahu aku letak terus warna merah kat belakang. Okay, coloring method yang sangat menarik. Aku want to try ya. Sebab aku sebab aku ada masalah dengan pemilihan warna lah. So aku rasa macam okay. Aku suka tengok macam artis tu ada tone-tone color dia macam warna yang suram. Dia punya tone color macam tu lah. Macam warna warm. Dia punya ada style color dia. Okay, ni aku nak detailkan hantu tu. Masa untuk zoom in, zoom out. I need zoom in. Dia macam mix lah. Macam blue. Dia tak putih. Macam nampak buruk-buruk. Okay, okay. Dia bagi kain tu nampak macam dah lama. Nice. I'm so perasan you pakai style shading yang macam painting punya. Haa, yang ni aku banyak guna macam style painting lah. Wah, cantik. Aku selalu kan buat shadow satu flat colour kan. Macam shadow macam satu-satu kemar-kemar. Yang ni aku macam, okay, merge. Select so aku colour macam pakai brush. Tapi yang aku akan hasilkan bahagian macam bag ke. Lepas tu dah ni aku dah colour detail, so aku merge. And then aku detailkan lagi. Wah, ada masa lagi ni. Macam, ada masa lagi kan? Boleh lah. Ada masa lagi. Boleh lagi. Tengah sikit lagi. Buat kemasan. Macam dah ada colour. Tapi sekarang kita nak nampakkan dia lagi timbul. Okay, rambut tu detailkan dia, shadow dia. Yang nampak lagi berkilat.
I'll kill what? Eh, jarang kan aku buat style je ni. Sangat. So, dia macam it's refreshing lah. So, macam menarik untuk lihat. Dia macam fine juga lah sebab aku memang jarang gila buat style je. Dia macam, oh, dia macam, aku sekarang tambah lagi satu layer untuk shadow. Untuk pemayang dia, aku nak buat nampak lagi spooky kan. Nampak dramatik. Yeah. Aku tambah shadow kat depan tu. Dan bila kita tambah lighting. Apa digital boleh adjust. Okay, nampaklah mata dia menyala. Taklah suram sangat kan. Lighting ni daripada belakang. Ah, nanti tak nampak lah kali detail aku tu gelap-gelap sangat. Still macam, eh buat apa aku buat detail banyak tak nampak. Bagi lighting sikit. Eh, banyak lah lighting. So sebab tak nak gelap sangat. Bagi luxury sikit kan. Oh, okay. Ada focal point. Nice. Yang aku macam pasting kan, ingat nak buat asal-asal macam, oh semua lah. Buat simple je lah. Okay lah. Alright. Oh, nice. Woo. Cantik. Lawa. Yes, yes. Ah. Wow. Itu ini macam special sebab Nurul try banyak teknik baru. Surprise, you know. Surprise. Sebab tadi yang sketch, you punya sketch, style sketch tu pun lain. Line art style lain and also you punya colouring pun style lain. So macam, I think menarik lah untuk tengok you punya baru lah. Sting style baru. Kalau aku nak guna yang style biasa aku buat tu, dia nampak ceria tau. Jadi saya tu nak dapat dia macam kasar-kasar. So buat style one layer. Aku guna brush untuk watercolor yang macam dia boleh apa, macam brush watercolor lah. Macam mana yang dia senang nak mix warna eh. Haa, yang mix color. So betul. Okay, patut lah. So I think macam the conclusion untuk episode ni lah, macam you guys boleh tengok benda ni semua nampak simple. Kalau like, serious, kalau you tengok artwork semua orang daripada like daripada Nis punya, daripada Miu punya, Shah punya, Nurul punya, dia semua nampak je simple. Tapi sebenarnya like banyak gila effort teknik yang diorang letak kat dalam tu. Like macam Nis punya, dia siap fikir like dengan maksud bunga lagi. Sangat detail macam wow, you buat presentation yang bunga. Untuk dapat konsep yang sesuai tu. Like, macam, Miu punya like dia gabungkan teknik macam-macam banyak. Dan Shah punya pun sekali like detail kecil-kecil. Nurul punya dengan Nurul test apa style baru macam wow. The horror is itulah dia. Ayah, mesti horror dia. So, masa korang nak buat, mesti korang macam dudak nak try benda baru. Daripada jari yang comel-comel, kau jadi kan dia macam horror kan. Tapi, I rasa like, membuahkan hasil yang bagus lah. So, kalau you tengok sekarang ni macam you tengok, awak ni tengah pusing-pusing kat screen. Tapi, like, kalau you tengok, semua execute dengan baik. Semua hasil dia sangat so good. Delicious. Tak mata tengok. Tahu tak apa. So harapnya agent semua yang menonton ni bolehlah juga cabar dia sendiri dan cuba untuk hasilkan sesuatu yang baru ataupun sesuatu yang menarik. Perhatian korang lah, ikut tema ni. Okay, dengan itu rasanya kita boleh cakap bye-bye. Dan harap-harap kita akan berjumpa dalam musim kedua Warriors Drawing Mashup Challenge. Yeah. Until then, be safe korang. Bye. Alright. Bye. Thank you semua. Thank you. Thank you.